Okey, assalamualaikum. Selamat malam-malam pada semua pengguna RS 150R. Ni kami nak tunjuk cara mudah kalau orang nak curi motor kita. Kita dah lock. Tanpa ada kunci ya, tanpa ada kunci. Dah lock. Minat lock nombor telefon ni. Dengan hanya satu kabel wire. Tengok cara brother kita ni buat. Tunjuk sikit skill. Okey, tak payah guna spanar ke? Tanpa guna spanar. Kita tarik je sebab sebelah sini ya. Sekali lagi. Sekali lagi. Okey, macam ni ya. Dia klik macam tu je menetang ni. Macam ni je. Lepas tu dia ada wire. So kita tengok kat wire yang ada tulis fuse dekat meter. So fuse meter. Tak nampak. Tak apa. Okey. Kita masukkan wire kat belakang. Kunci masih tak ada ya. Short dekat bateri. Bateri ambil tambah. Tambah. Okey. Okey. Boleh ya? Saya cuba. Oh, gila lah. Okay, dah boleh nyala lampu semua. Menyala, com. Menyala. Kita try start. Satu je, bang. Ni kunci. Memang lebur. Kunci pun. Kalau wayar, tuan. Wayar angkat mati. Bang. Oh. Try angkat. Dia kena pakai bateri je lah. Macam tu je. Macam tu je. Mudah sangat-sangat. Kelemahan yang paling teruk lah RS 150 ni. Hati-hati lah koma. Safety first. So jaga-jaga lah budak-budak RS. So kena safety buat switch ke apa ke. Okay, itu aja yang kami nak sampaikan. Selamat ya. Semoga bermanfaat buat semua rakyat-rakyat Malaysia. So jangan letak mengatakan. Okay, assalamualaikum dan selamat malam. Bye bye.